Tahukah anda bahawa racun paraquat merupakan racun yang terhad? Ya, racun paraquat merupakan racun terhad yang hanya dibenarkan untuk kegunaan 4 jenis tanaman sahaja, iaitu padi bukit, kelapa sawit di bawah 2 tahun, tanaman getah dan punggul nenas. Tahukah anda juga bahawa racun paraquat akan diharamkan penggunaan dan penjualannya di Malaysia? Kenapa? Ini kerana ia sangat berbahaya kepada manusia. Ia adalah racun dari kelas 1B, iaitu beracun, bisa dan sangat toksik. Ia mudah diserap melalui kulit. Pendedahan boleh menyebabkan kerosakan kuku. Pendedahan berlebihan terhadap kabus semuran boleh menyebabkan hidung berdarah. Kesan buruk jangka masa panjang adalah seperti dermatitis, kegagalan pernafasan, kegagalan buah pinggang, kanser kulit dan penyakit Parkinson. Ia juga menyebabkan ketidaksuburan, keguguran dan kecacatan bayi. Paraquat juga mencemarkan alam sekitar di mana ia tidak mudah terurai di dalam tanah dan berpotensi mencemarkan air dalam tanah. Jadi, apakah alternatif kepada racun paraquat ini? Mulakan dengan carian www.hortal.doa.gov.my/csmart/. Pilih salah satu butang mengikut maklumat yang diperlukan. Masukkan maklumat di dalam ruang carian dan klik butang carian. Sistem akan memaparkan semua maklumat carian yang telah dipilih. Klik butang lihat untuk paparan maklumat. Untuk carian secara lebih terperinci, klik pada butang carian terperinci. Masukkan maklumat untuk carian terperinci diikuti dengan butang carian. Maklumat carian terperinci akan dipaparkan pada sistem seperti yang diperlukan. Sistem ini amat mudah dan boleh digunakan pada bila-bila masa. Oleh itu, paraquat akan diharamkan penggunaan dan penjualannya bermula 1 Januari 2020. Tiada lagi paraquat boleh diimport, dikilang, diguna dan dijual di dalam Malaysia bermula tarikh tersebut.